Assalamualaikum dan salam satu Malaysia anda bersama kami dalam Nasional 5 saya Hakim Nasir dan saya Maghrib Gambang. Ya paparan utama hari ini per Antara paparan utama hari ini, polis ambil keterangan 10 individu. Empat lagi jenazah tragedi MH17 dikenal pasti kami menggunakan berita dengan laporan berikut. Polis sudah mengambil keterangan daripada 10 individu bagi membantu siasatan kes kebocoran soalan UPSR 2014. Beberapa gadget komunikasi juga turut dirampas sebagai tujuan penganalisaan. Dan menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, SAC Gan Kong Meng, individu yang telah dirakam percakapannya terdiri daripada 6 pegawai Lembaga Perperiksaan Malaysia, 3 orang guru dan seorang wartawan. Polis masih menyiasat dan sedang mengumpul maklumat untuk mencari punca kebocoran kertas soalan berkenaan. Setakat ini masih belum ada sebarang tangkapan dibuat. Polis turut menasihati orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi dan menggesa agar pihak yang mempunyai maklumat tampil membantu siasatan. Ya sementara itu Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin akan mengadakan mesyuarat khas esok bagi memperhalusi secara terperinci prosedur operasi standar SOP penyediaan kertas peperiksaan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR. Beliau yang juga Menteri Pendidikan berkata mesyuarat itu yang akan diadakan di Putrajaya akan dihadiri pihak berkenaan serta pengurusan tertinggi Kementerian Pendidikan bagi memastikan kes kebocoran kertas soalan UPSR tidak berulang. Mesyuarat itu juga akan membincangkan soal keselamatan dan langkah pihak lain yang turut mengambil tindakan membantu kementerian dalam kes kebocoran itu termasuk Polis Diraja Malaysia dan Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Beliau menjelaskannya di Sungai Siput, Perak. Jelas beliau soal keselamatan dalam SOP penyediaan kertas peperiksaan sehingga proses ia dibawa masuk ke sekolah perlu diperketatkan dan dipatuhi selain pegawai yang diberi kuasa perlu menjaga amanah yang diberi. Akibat kes kebocoran itu, kerajaan terpaksa menanggung kos berganda untuk dua mata pelajaran itu apabila perlu menyediakan semula soalan baru dan mencetaknya selain membayar elaun guru yang diberi tugas tambahan menjaga Dewan Perperiksaan. Ya, empat lagi jenazah rakyat Malaysia mangsa tragedi MH17 yang sudah dikenal pasti dijangka dibawa pulang ke tanah air Khamis ini. Perkara itu dinyatakan Menteri Pengangkutan Datuk Seri Leo Tiong Lai. Malaysia katanya sedang menunggu kelulusan terakhir daripada kerajaan Belanda bagi dua daripada jenazah itu. Kita umumkan dulu ada dua anak uh, uh, Tambiji yang telah dikenal pasti uh, belum rilis lagi. Apabila rilis uh, kita kena kita akan bawa balik. Eh, okay. tapi sekarang selain daripada dua anak Tambi itu telah dikenal pasti ada dua lagi telah pun dikenal pasti. Ha, dikenal pasti. Tetapi saya nak beritahu telah selepas dikenal pasti dapat release from the Hilversum Center ada ada tempoh masa lagi tau. Bukan kita dapat terus bawa balik. Kita perlu tempoh masa lebih kurang seminggu lebih you know, untuk membawa, membawa balik. Oleh itu ada empat lagi. Empat lagi yang boleh kita bawa balik. Tapi berapa yang boleh bawa balik kita tengah tengah beratur lah, tengah atur dah harap dapat bawa balik dengan secepat mungkin. Menurut Datuk Seri Liaw, tujuh lagi rakyat Malaysia yang terkorban dalam nahas itu masih belum dapat dikenal pasti. Bagaimanapun proses itu dijangka selesai dalam tempoh terdekat. Dalam perkembangan lain Malaysia akan menghantar jentera Go Phoenix yang dilengkapi teknologi sonar laut dalam bagi membantu misi pencarian MH370 di selatan lautan Hindi. Kita telah temui 58 hard object on the on the surface and the seabed, at the seabed. 58 hard object. Maka kita perlu turunkan equipment kita ke dasar laut untuk mencari adakah itu bangkai kapal ke, bangkai pesawat ke, ataupun dia hard rock. It, it can be anything. Uh, tapi kita kena siasat sama ada itu adalah uh, bangkai pesawat MH370 ataupun dia bangkai kapal atau sebab, ataupun lain. Jenitor itu yang turut digunakan dalam aktiviti cari gali minyak dijangka tiba di Perth, Australia 21 September ini sebelum memulakan misi berkenaan. Misi pencarian pesawat MH370 bermula hujung bulan ini akan dilaksana mengikut peta baru yang disediakan. Pasukan pencari menyuarakan keyakinan untuk menyelesaikan misteri kehilangan pesawat terbabit dalam tempoh setahun. Dalam pada itu, PDRM menafikan laporan media Indonesia bahawa pihaknya mempunyai pengetahuan mengenai punca sebenar kehilangan pesawat MH370 yang menjadi misteri kepada dunia. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata beliau tidak mempunyai maklumat tersebut dan terkejut dengan laporan media itu. Laporan berita Indonesia Tempo.co semalam memetik Ketua Polis Republik tersebut Jeneral Sutarman sebagai mendakwa kononnya pihaknya dan polis Malaysia mengetahui punca pesawat itu hilang tetapi enggan mengulas lanjut mengenainya. Dalam perkembangan lain, pesawat Malaysia Airlines MAS penerbangan MH198 yang berlepas ke Hyderabad, India pada 10.20 malam tadi terpaksa berpatah balik akibat masalah teknikal. Pesawat Boeing 737 itu mendarat di KLIA pada 2:01 pagi tadi tanpa sebarang insiden. Menurut kenyataan MAS pagi ini, kerosakan itu tidak memberi kesan kepada pesawat atau penumpang, tetapi sebagai langkah berjaga-jaga, kapten penerbangan mengambil keputusan untuk berpatah balik. Sejurus tiba, penumpang dan kru keluar dengan selamat dan diberi penginapan di hotel berhampiran. Baik, persefahaman politik serta ikatan kekeluargaan yang terjalin dalam barisan nasional BN sejak sekian lama menjadi penyumbang terbesar kepada kestabilan negara gagal ditiru pembangkang. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata pembangkang juga cuba meniru perkongsian kuasa BN untuk mewujudkan alternatif kepada rakyat tetapi sehingga kini tiada yang lebih baik berbanding BN. Jelasnya BN yang mempunyai 13 buah parti komponen sentiasa bersedia untuk membantu menjaga kebajikan dan pembangunan rakyat. Malah ia berbeza sama sekali apabila rakyat boleh menilai bagaimana ikatan antara pakatan pembangkang yang kini hampir terlerai ekoran kemelut politik di Selangor walaupun hanya membabitkan tiga parti. Merupakan kunci kepada kejayaan ekonomi kejayaan dalam bidang ekonomi bergantung kepada tahap keyakinan ataupun confidence level kalau dunia luar dan juga masyarakat dalam Malaysia termasuk pelabur-pelabur dan pasaran terbuka institusi-institusi kewangan dan sebagainya serta rakyat jelata mempunyai keyakinan maka kita dapat menjamin kestabilan politik untuk itu bagi mengelak situasi seperti di Selangor, beliau mahu rakyat mengambil itibar dan membuat keputusan yang rasional. Datuk Sri Najib berucap dalam mesyuarat agung kali ke-6 parti makal sakti di Ibu Negara. Ia dihadiri Presidennya Dato R.S. Tanin Tiran bersama 3,000 perwakilan. Pemikiran baru dengan berani bertindak tegas menjadikan UMNO peneraju parti kerajaan yang kekal relevan dalam era teknologi maklumat masa kini. Justru timbalan presiden AMNO mahu pemimpin dan anggota parti perlu menyedari perubahan masyarakat kesan ledakan teknologi maklumat dengan mereka kini lebih matang serta lantang memberi pandangan berdasarkan hak asasi dan demokrasi. Saya katakan bahawa AMNO sebagai baju dalam pimpinan kerajaan sedang. Kita tahu apa perubahan yang sedang berlaku Dan kita juga tahu apa expectation masyarakat Bukan saja di kalangan orang lain Tetapi juga di kalangan orang-orang yang Kita tahu Ini soal yang disebutkan tadi Soal-soal kursi Soal-soal hak Soal-soal cara Soal kesaksamaan Kesamaran keadilan Kuluhu dan disebabkan tindakan kita tidak boleh sembunyi sahaja. Orang kader berbicara di luar kota. Berucap ketika merasmikan mesyuarat AMNO Bahagian Lenggong di MRSM Gerik, beliau mahu tindakan tersebut perlu dilakukan secara berpasukan dengan serius dan segera. Pembangunan dan penyediaan kemudahan infrastruktur seperti yang dilakukan oleh AMNO bukan penyelesaian mutlak dalam usaha meraih sokongan rakyat. UMNO perlu mengambil pendekatan baharu untuk meraih sokongan rakyat. Sehubungan itu, beliau mengemukakan cabaran kepada semua anggota UMNO supaya mencari faktor wow selaras dengan pembaharuan parti supaya ada penerimaan, sokongan serta peningkatan baharu daripada rakyat kepada UMNO. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabicik tidak mahu rakyat salah faham dengan pemansuhan Akta Hasutan 1948 dan menggantikannya dengan akta baru. Dinyatakan cadangan berkenaan dilihat platform menghalang perbuatan menghasut dengan lebih berkesan antaranya bagi memantau penulisan dan penerbitan yang boleh dianggap mengganggu keharmonian dan perpaduan rakyat. Seiring dengan cabaran yang semakin besar, akta lebih baik dan menyeluruh bakal dibentuk. akta yang tidak mengizinkan perkara begini kerana akhirnya kalau kita lihat perbalahan yang yang berpunca daripada kata-kata yang kecil hingganya boleh menjadi percetus pergaduhan, perbalahan, peperangan semuanya bermula daripada mulut yang tak dijaga eh, daripada apa ni tulisan yang tidak dipelihara jadi kalau kalau undang-undang uh, itu dibuat untuk memenuhi tuntutan seperti ini, uh, tidak ada sebab kenapa rakyat boleh apa ni menolak undang-undang baru bagi menggantikan akta hasutan ini. Datuk Seri Ahmad Syabri tidak mahu insiden tidak diingini seperti memijak gambar pemimpin dan menghina Sultan berulang. Beliau ditemui selepas majlis perasmian mesyuarat perwakilan AMNO bahagian Sungai Besar kali ke-11 di Selangor. Pilihan Raya Kecil Don N01 Pengkalan Kubo Read Pilihan Raya 29 Ogos 2014 Jumaat Notis Pilihan Raya 30 Ogos 2014 Sabtu Penamaan Calon 13 September 2014 Sabtu Pengundian Awal 21 September 2014 Ahad Pengundian biasa 25 September 2014 Kamis Ya, polis akan memberi jaminan, polis memberi jaminan akan memudah dan mempercepat permohonan permit ceramah kepada calon dan wakil calon PRK Dun Pengkalan Kubur. Menurut Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah Keselamatan dan Komuniti IPK Kelantan, SCP Dahlan Muhammad Nur, polis akan menerima permohonan permit itu bila-bila masa dan memprosesnya dengan segera agar tidak memberi masalah kepada calon yang bertanding. Kita akan memudahkan cara, kita akan memberi uh proses yang cepat dan tuan-tuan calon dan juga wakil-wakil calon tidak akan menghadapi sebarang masalah dalam membuat permohonan permit ini. Sehingga semalam dua ceramah telah diadakan oleh calon BN dan PAS. Polis turut berpasati kerana proses penamaan calon semalam dan kempen yang digerakkan selepas itu berjalan lancar. Dua isu utama akan dijelaskan pergerakan pemuda AMNO pada PRK Don Penggalan Kubur. Ketua Pergerakan Pemuda AMNO Khairi Jamaludin memberitahu dua isu itu ialah berkenaan royalti dan juga pelaksanaan cukai CST. Katanya ia akan dijelaskan menerusi ceramah serta program-program ketika berjumpa dengan pengundi. Kita dah ada sesi ceramah kita, siri ceramah kita yang mana kita akan mulakan dan isu-isu inilah yang akan menjadi tumpuan kita. Cuma ceramah kita ni kita tak buat besar-besaran sangat. Kita buat uh, uh, berkelompok, kita buat uh, di peti-peti undi supaya tepat pada sasarannya. Khairi menjelaskannya selepas melancarkan kempen Feed Malaysia 2014 Peringkat Negeri Melaka di Dataran Pahlawan Bandar Hilir. Hanya muat dua bot dan kalau bot besar terpaksa dihantar ke Tok Bali jika bot nelayan menghadapi kerosakan. Itu keluhan kira-kira seribu nelayan di pengkalan kubur mengenai kemudahan tempat membaiki bot yang terletak di sebelah pengkalan LKIM Geting. Menurut nelayan yang ditemui RTM, kemudahan tempat membaiki bot ini perlu diperbesar kerana sumber pendapatan dan aktiviti golongan nelayan di kawasan ini bergantung kepada hasil laut. Tempat membaiki bot ini hanya mampu menampung dua bot dan mengambil masa seminggu untuk siap dibaiki pulih. Ia juga terhad kepada bot-bot kecil manakala bot besar yang rosak perlu dihantar ke Tuk Bali untuk dibaiki. Tunggu kerja batu lah, kau dah ni mengambil minyak saksi di kapal batu lah kedua, kita terima kasih lah kodoh buat tu ha, tak ada masalah kapal lah ha, saya minta kalibuan buang ni kak kita minta besar duduklah. lah Tidak, mm. pesaduk, ha, tu lah sikit untuk orang ramai untuk orang ramai untuk bukan peribadi seorang gedok untuk orang ramai tu boleh tepat tu jadi baik lagi lah jadi kau luah kau ala-ala enjin kau apa boleh jadi tak ada masalah lo. Lo ni ada dah cuma nak Ada dah. Ha, semua oh. gitulah. Ha, nak besar ko. Hmm. Macam tak ni lah, alat-alat ko. Reaksi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia dan Persatuan Nelayan Kebangsaan Nikmat berhubung keluhan masyarakat nelayan di sini akan kami peroleh dalam masa terdekat. Sementara itu, nelayan yang ditemui amat mensyukuri bantuan kerajaan persekutuan dalam mengurangkan beban mereka menghadapi kesan kos kenaikan sara hidup. Ini termasuk elaun sara hidup sebanyak RM250 sebulan dan subsidi diesel. Alhamdulillah lah kerja beri bantu we ada lebih kurang sikit banyak lah. Maknanya sama ada subsidi minyak, bantu we ala-ala orang kelaut lah. mana nak layak kik lah maknanya. macam duit apa, duit brand Itu apa, insentif ke. Okay? Oh, 200. Kau buat masuk dengan apa, hilang sara hidup ke apa gitu dia Ya. Pasal dia wei kemudah subsidi. Alhamdulillah. Ah tu saya mintaknya kekal subsidi ni sehingga akhir ayat saya. Siapa? anak cucu. Ah tu. Ah alhamdulillah. Hari ini, masyarakat nelayan di kawasan ini menerima kunjungan calon BN, Mak Razi Mat Ail. Beliau berharap dapat menyalurkan masalah nelayan di sini kepada pihak berkenaan. 756 pendatang asing tanpa izin parti ditahan Jabatan Imigresen Terengganu atas pelbagai kesalahan sejak awal tahun hingga semalam. Sepanjang tempoh itu melibatkan 135 operasi dengan 2,300 pekerja asing telah diperiksa. Pengarah Jabatan Imigresen Negeri Azhar Abdul Hamid ketika menjelaskan senario itu menyatakan 583 parti Indonesia telah ditahan sekaligus menunjukkan mereka yang paling ramai di berkas. Diikuti Bangladesh 93, Myanmar 58 dan Pakistan 22 orang. Dalam pada itu, 195 parti telah didakwa di mahkamah dengan RM177,000 bayaran kompaun berjaya dikutip Terbaru tiga warga negara Pakistan yang bekerja di premis menjual perabot ditahan dalam satu serbuan khas yang dilancarkan di seluruh negeri ini semalam. Ketiga-tiganya mereka didapati bersalah menyalahgunakan permit kerja masing-masing. Operasi digerakkan di tiga daerah dengan 23 pekerja asing diperiksa. Kesemua mereka dibawa ke depo tahanan sementara ajil untuk tindakan lanjut sebelum dihadapkan ke mahkamah. 1.83 juta ringgit diperuntukkan Kementerian Kesihatan kepada Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu bagi menjalankan program komuniti sehat perkasa negara Kospen. Program akan melibatkan 906 kampung di bawah Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas dalam tempoh 3 tahun. Menurut pengurusi Jawatan Kuasa Kesihatan Terengganu, Muhammad Pehimi Yusof, Kospen merupakan satu inisiatif transformasi perkhidmatan kesihatan awam dalam pencegahan penyakit tidak berjangkit, NCD, melalui penglibatan masyarakat. Melalui Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, ia bertindak melalui 1,750 sukarelawan kesihatan. Senaman agar bergerak aktif menjadi satu budaya dalam masyarakat. Okay, dan seterusnya kita juga nak membudayakan iaitu uh, memperbanyakkan kawasan-kawasan uh, bebas asap rokok dalam kampung Seperti uh, kita wujudkan uh, rumah tanpa asap rokok, majlis uh, rasmi mana-mana program bebas asap rokok uh, dan sebagainya Beliau ditemui selepas perasmian kospen peringkat negeri di Kampung Bukit Wan, Batu Rakit Setiuk. Terdahulu, beliau melancarkan kawasan zon larangan merokok di kampung berkenaan serta menyampaikan sijil penghargaan kepada peserta program Rumah Bebas Asap Rokok. Ya, Golongan muda di negara ini khususnya graduan IPT disarankan menjadikan bidang usahawan sebagai salah satu bidang pekerjaan utama. Ketua Pengarah Jabatan Pengajian Politeknik Malaysia Datuk Mohlis Jaafar berkata, sekiranya dilakukan secara betul bidang itu mampu memberi pendapatan yang lumayan. Pihaknya juga turut memberikan pendedahan awal mengenai bidang keusahawanan kepada pelajarnya bukan hanya dari kursus perniagaan malah kepada kesemua pelajar. Bidang keusahawanan juga merupakan salah satu bidang yang mampu mengembangkan ekonomi negara. Tambahnya kerajaan juga memberikan galakan kepada para graduan dengan menyediakan pelbagai kemudahan termasuk pinjaman permulaan untuk menjalankan perniagaan. Dari segi IPTA pun saya rasa memang menggalakkan supaya pelajar kita jadi usahawan. Sebab usahawan itu dah ter, apa, terbukti dia boleh meningkatkan uh, kita menjahat sendiri maupun membantu orang lain dapat pekerjaan untuk menyiarai uh, hidup masing-masing. Beliau ditemui media pada majlis perasmian Karnival shock Jadi Usahawan di dataran Datuk Syekh Ahmad Kangar. Karnival Tiga Hari sebagai satu platform memupuk semangat keusahawanan di kalangan pelajar. Jawatan Kuasa Perwakilan Penduduk JPP bakal dilancarkan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan November ini. Jawatan Kuasa itu akan memainkan peranan mendekati penduduk khususnya di kawasan bandar. Dinyatakan penduduk bandar juga perlu memahami perkhidmatan yang ditawarkan. Lagi kerajaan persekutuan di kawasan perbandaran, kita dapati seperti seolah-olah tidak ada emotional attachment emotional connection hubungan emosi antara rakyat di bandar dengan kerajaan persekutuan walhal 70% lebih daripada 70% perkhidmatan yang kita serahkan atau kita bagi di peringkat PBT ini adalah perkhidmatan yang diberikan oleh agensi kerajaan ataupun jabatan kerajaan persekutuan Jawatan kuasa berkenaan melibatkan pemimpin masyarakat dan diwajibkan hadir dalam mesyuarat bersama ketua jabatan yang akan beroperasi Januari tahun depan. Beliau sebelum itu merasmikan mesyuarat perwakilan AMNO di bahagian Kapar di Klang, Selangor. Walaupun diberi notis selama 14 hari untuk meninggalkan setinggan masing-masing untuk pembinaan Mahkamah Tinggi, nasib penduduk yang terlibat tetap diberi perhatian. Kerajaan Sabah mempertimbangkan penempatan baru kelompok berkenaan di projek perumahan rakyat PPR. Penjelasan mengenainya diberi Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Haji Jinur. Malah mereka juga diberi peluang untuk ditempatkan di PPR Kinarut dan Putatan mengikut kesekosongan. terutama setinggan di kawasan ini uh, pihak kerajaan dan juga di BKK akan uh, mengambil perhatian dan tindakan uh, yang sewajarnya. Kita akan memberi peluang kepada mereka yang tinggal di sana yang lokal itu untuk ditempatkan di PPR uh, yang masih lagi kosong. Dan diberitahu mereka telah diberi notis berkenaan. Ya, sambutan Hari Malaysia dibangkitkan dengan pelbagai cara. Di Johor misalnya, 15 kakitangan hospital pakar KPJ Pasir Gudang tampil mengedar 300 pelekat kenderaan kepada pengguna yang melalui plaza tol Skudai Johor Baru. Pengurus besarnya Haliza Khalid berkata usaha itu menggalakkan pemandu mengingati Hari Malaysia, seterusnya memahami erti perpaduan yang dikecapi nak tanamkan lagi sekali benda tu dalam staff KBJ Pasir Gudang dan masyarakat uh, yang uh, setempat supaya ingatkan lagi tentang Malaysia. So da dalam masa yang sama kita bagi stiker yang tulis dekat situ stay healthy menunjukkan betapa KBJ Pasir Gudang menekankan betapa perlunya uh, menjaga uh, kesihatan. Jelas Haliza, aktiviti ini juga dapat mempromosikan kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan KPJ Pasir Gudang melalui aktiviti sosial dan mesra pelanggan. Lintasan Desoka, Kota Kinabalu, Sabah menjadi lokasi penganjuran konsert Hari Malaysia 2014. Dirasmikan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Haji Jinor, persembahan mantap dan bertenaga artis-artis tempatan memukau lebih seribu pengunjung. Bagaimanapun, sebelum konsert berlangsung, Datuk Haji Ji melancarkan kenderaan rasmi Sabah FM melalui program Ging Bubut Pro Dua Alza musim kelima. Teruk hadir timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik RTM Dr. Ahmad Jalani Yunus dan pengarah bahagian rancangan radio Dr. Nawiyah Ciklah. Konsert disiarkan secara langsung di Radio Malaysia Sabah FM ini di barisi artis terkenal tanah air. Konsert sempena ulang tahun Hari Malaysia ini merupakan anjuran RTM Sabah National FM, Trax FM dengan kerjasama Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. Ya sedikit perkembangan sukan Presiden Persatuan Sepak Takraw Malaysia Dato' Ahmad Ismail yang dipilih semula untuk menerajui persatuan itu menjanjikan satu perubahan besar dalam sukan tersebut mulai tahun depan dikendaki oleh Allah untuk terus. Beliau memberi jaminan sukan sepak takraw yang menerima kritikan hebat sejak kebelakangan ini ekoran kemerosotan prestasi bakal kembali meningkat mulai tahun depan. Selain itu menjadikan sepak takraw sebagai sukan kedua paling popular selepas bola sepak dengan menganjurkan Liga Sepak Takraw Malaysia yang akan diadakan setiap minggu bermula November depan. So now you can get sepak takraw live uh, dalam Astro dan juga dalam Uh, RTM because uh, dah selesai dengan RTM pun. Jadi saya rasa kita telah mengangkat martabat sepak takraw. Dan kalau hari ini sekarang orang kata okey macam uh, Saudara Ben juga tadi uh, Jumaat Sabtu adalah hari bola. But now uh, peminat warga sepak takraw can be proud hari Ahad bola uh, sepak takraw. So kita ada program kita setiap Ahad 3 bulan sepak takraw ya, setiap malam live. Nah, ini satu pencapaian besar. Manakala satu program bapa angkat juga akan diperkenalkan bagi membangunkan semula sepak takraw di seluruh negara. Salah seorang timbalan Naim Naim ini menjadi bapa angkat kepada few states dalam few zones. So, so bapa bapa angkat ini bertanggungjawab untuk membantu sekadar yang termampu negeri-negeri uh, ini uh, dari segi pembangunan. Uh, so, ini langkah pertama yang akan kita lakukan insyaAllah. Semuanya bagi memastikan skuad negara akan meraih pingat emas pada sukan C2017 nanti di mana Malaysia akan menjadi tuan rumah. Kali terakhir Malaysia meraih pingat emas pada sukan C adalah di Temasha Manila 2005. Bagi memastikan perancangan diatur berjalan lancar, Datuk Ahmad juga meminta semua pihak yang kalah atau tidak menyokong kepimpinannya sebelum ini supaya kembali bersatu. Apa ni? Pemilihan telah berlalu, uh, biarlah sukan sepak takraw menjadi satu apa ni satu cara lain tak macam sukan-sukan lain bila bergaduh tak salam tak suamuka muka so kita ini mungkin ada sedikit pandangan berbeza masing-masing ada hak uh, decision has been made by majority so we are still one team we are still one big family so tidak timbul masalah sama ada tim malang ke apa let pass is pass lah PSM juga akan bertindak lebih tegas dengan mengambil tindakan terhadap mana-mana ahli gabungan, pemain serta pegawai yang melanggar peraturan pasal 44 Perlembagaan PSM. Baik sekian paparan nasional 5 14 September 2014 layari RTM MyStream, RTM Portal dan RTM Mobile untuk mendapatkan siaran best 5.10 sepenuhnya. Saya Hakim Nasir dan saya Margaret Gambang Nasional 5 Tulus kepada anda.